Wow, apa tu teman-teman? Wih, ada bakul. Apa ini? Wih, permen. Gula-gula kawan-kawan. Lollipop. Wow, kita temui lollipop kawan-kawan. Sungguh besar. Wow. Jom kita isi dalam ni kawan-kawan. Wow, banyak besar. Jom kita cari lagi kawan-kawan. Mana tahu ada lagi. Wih. Plastik ke apa tu kawan-kawan? Wow. Popping candy kawan-kawan. Wow. Cantik-cantik. Sedap ni kot. Enak. Wow. Jom kita cari lagi. Kita angkut bakul. Wow. Apa ni kawan-kawan? Jom kita tengok dalam ni ada apa-apa tak? Wih, ada tu. Wih. Satu, dua, tiga. Wow. Potato stick. Wih. Macam KFC punya kentang. Wow. Pedas, pedas. Wih. Apa ni lagi? Wow, Paradise Primo Chocolate. Jom cari lagi. Kita letak dulu. Di manakah permen ataupun gula-gula ataupun coklat sama dengan candy? Tidak ada. Mana? Wish, apa tu kawan? Orange ice cream pop, vitamin C. 6 tambah 1 ada 7 warna orange. Wow. Vitamin C kawan-kawan. Wih, isi dalam peti kardus. Kasih sejuk baru kita makan. Kita simpan dulu. Perisa orange. Wih. Jom kita jalan, kita cari lagi. Kita cari lagi. Ni. Yahoo. Ini apa? Oh, bukan. Kita letak dulu, kita cari. Banyak botol-botol kaca. Wih. Ini bukan botol kaca ni kawan-kawan. Tengok ni apa kawan? Wih. Ada air minerjun Upin Ipin. Tengok ni perisa apa kawan-kawan. Enggak tahulah. Tapi ada ni susu perisa. Wih. Upin dan Ipin. Wow. Kita letak dulu. Wih. Saya ingat sampah. Blackcurrant jelly. Wih. Vitamin juga. Bagus makanan ni. Cuma ada vitamin C. Vitamin C, vitamin C. Ini sakit gigi, ini sakit gigi. Okey, kita cari lagi. Kita kumpul-kumpul mana. Ini apa ni? Ini apa ni? Ini batang pokok dah. Mana tahu ada. Ha, kan? Betul tak saya cakap? Wah, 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 wah. Fruit Lollipop Pop. Wow, gambar kaki. Happy Feet Pop Food Lollipop. Wi. Wow. Enak. Ada lagi tak? Kita cari lagi. Itu apa? Oh, bukan. Lagi sini. Sini tak ada. Bawah sini. Sini. Ini apa? Wih, apa tu? Wih, es krim lagi kawan-kawan. Wih, lemon. Tadi orange. Ni lemon kawan-kawan.
Vitamin C kawan-kawan. Wow, enak nih kawan-kawan. Wow, jom kita tengok dulu ada berapa. Okey kawan-kawan, ini dia hasil temui barang candy. Tu dia candy kita ini hari. Ada candy vitamin C, ada air upik ipin. Jom kita tengok. Wow, tengok ni, ada satu, ada dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan kawan-kawan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan kawan-kawan. Tengok tu. Wow, kita ada air, ada dua, satu blackcurrant, satu lagi air upin ipin. Ada lollipop, ada poppy candy. Ini dia lollipop besar kawan-kawan. Ini dia potato stick sama dengan ice cream pop. Vitamin C kawan-kawan. Ini lemon, ini orange sama dengan Paradise Prima coklat. Wow. Okey kawan-kawan, jumpa di next video kawan-kawan. Kita unboxing pula, okey. Jangan lupa like, comment, share banyak-banyak, okey. Bye-bye. Assalamualaikum.